I'm the one, I'm the lady that'll rock this place. Hey, hey. I gotta rock this place. Hey. Hi, assalamualaikum, welcome back to Anna Life Channel. Hari ini sis akan buat satu unboxing. Ha, sis tak boleh nak makan banyak, so tak bolehlah nak mukbang. Tapi sis beli ni. Ini bukan untuk sis orang, untuk satu family, mak ayah, daddy dan anak-anak. Okay, so hari ni sis nak cuba ice cream viral ni. Diorang cakap, tengok dulu ada tak gigi tak. Diorang cakap sedap sangat, so sis cubalah. Satu kotak ni sis beli dengan harga RM18. Ada 4 di dalamnya. Okay, ada 4 kat dalam dia. Nestle Kit Kat Gold. Jom. Sampai kereta pun tak lock. Marilah kita mencubanya. Kereta telah dipandu oleh daddy, okay? Seatbelt kita pakai. Kita berjalan. Tapi kita makan ni. Kita makan Kit Kat. Okay. Kita buat Tamil dulu. Kesaduan dia. Sedap ah. Tak boleh nak kata macam mana sedap dia tu. Macam gila tau. Kereta sebelah menengok-nengok sih. Okay. Tak tahan je, jalan dulu. Sedap guys. Tak rugi kalau korang grab lah banyak-banyak. Macam sis ni. Ya Allah, tamaknya aku. Tapi sis kata untuk semua keluarga kan, tak ada.
shot, video shot, sis. Tekan tadi yo. Okay? Sad betul. Sedapnya. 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 Tak muslimah betul. Pakailah muslimah. Sedap. Alhamdulillah. Sedap. Sedap. Sedap guys. Sendiri, okay? Bye! Don't forget to subscribe.